Three bench. Old Town Three Bench di selatan Bosnia. Kita datang tadi. Ada kat sini ada dua masjid. Ada dua masjid. Kita visit tadi yang kita makan lunch. Sekarang kita nak menuju ke Mostar. Okay. Three Bench. Ah, okay. Eh. €1. Tak payah. Eh, sorry. Trebinje nama. Oh, Trebinje. Trebinje. Nawa Trebinje. Ambil ni sah. Trebinje. Ini pun rare ni Trebinje. Aku nak kapan ni. Lapa lah. Ambil gini. Cuma kamu. Cuma menuh ke dinding saya ni. Saya penuh di peti ais. Trebinje. Assalamualaikum, selamat pagi. Kita bersiaran daripada tepi Neretva River berdekatan dengan Starry Mosque di Old Town Mostar. Sekarang kita tengah breakfast. Boleh share sikit menu apa yang kita order pada pagi ni? Ini nama dia dolma. Dolma dia campuran nasi dengan daging. It mix. How's the taste? Very good. Very good. You must try it. This is apa? Chicken marinated grill. This one I only remember beef. The rest of beef. The name is so long and so confusing. Yeah. But the taste is great, right? The taste is very good. Okay, nice. Okay, saya cipapi, daging macam biasa dengan roti dan bawang. Okay, makan dulu. Right. Okay, kita berada di Old Town Mostar. Dah breakfast tadi ya semua? Alhamdulillah. Okay, alhamdulillah. Energi dah full. Nanti kita akan pergi ke lokasi seterusnya. Blagash, di Blagash. Okay. Lepas tu, dah sampai label tu lah. Hilang masa. Hilang masa lah. Okay, bye. Kita cakap di belakang. Nak turun kat mana? Tak nak turun sini? Tak cukup ni. Fun tak cukup. Oh, mana lagi tu? Dia umpan dulu, sorry. Lepas tu dia relax dulu. Kisah orang ramai dulu. Watch your steps in the middle. He was washing himself, so it's a bit slippery. It's water on top of the bridge. Be careful. Now, when I'll feet down. Oh, tak jadi. For some reason, we don't know. Dia belah ya. Kau ready atau sorry dia? Yeah.
die Geschichte. Die war auch komplett. Auch komplett? Ja. Also du. When you jump again, when you jump. When somebody paid, my friend. Oh, okay. My jump was 50 euro. 50 euro? For all people, yeah. Oh, okay, okay, okay. Did you see the jump? No, no. No. Yeah. No, really? Maybe later, yeah. Later. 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 Okay. 1 hour. Hi. See you. Good luck. Bye. Ice cream. Tak apa, kami tengok dah dulu. Nak beli ice cream ke? Sekarang kita berada di Crevice Waterfall. One hour drive daripada Old Town Mostar. Okay, kita dah sampai sini. Sekarang berada di Crevice Waterfall dekat Mostar punya region tadi ya. So hari ni hari Isnin. Suasana hari Isnin kira macam ni lah kalau dekat Crevice ni. Rasanya kalau semalam lagi ramai kot. Semalam maybe lagi ramai gila lah sebab semalam hari Ahad dan weekend kan. So at least hari ni dah berkurang sedikit lah. Wah, memang cantik lah dia punya view kat sini. Terbaik. Entrance ke sini pun tak lama. Jalan dalam 15 minit macam tu je lah. Okay, alright. See you next location. Bye. Macam mana Dato' D kita? Sini okay ya? Sini okay, cantik. Very nice, interesting. View sangat menarik. Easily accessible lah. Tak adalah penat sangat. Fun sangat teliti. Lately kita kena kataan teliti tu sentiasa digunakan lah. Dalam apa je percakapan, saya pun tak pasti. Perkara yang baik tu, maknanya dia seorang teliti lah. Rangkap kedua? Sila. Okay, sekarang kita berhenti di dalam perjalanan ke Blagesh Takei. Di tepi jalan ni ada orchard, kebun buah-buahan. Sini diorang ada jual buah dah. Kalau ada musim yang sesuai boleh buat fruit picking. Tapi musimnya dah habis. Melampak fruit picking. So sekarang diorang beli sekarang ni buah apa ni? Buah apple. Tak boleh picking tapi kita sepuh hatilah dengan kualiti buah. Buah apple semua manis-manis. Berapa? 1 euro sekilo kan? 1 euro sekilo. Maknanya apple 1 euro sekilo je. Dalam 5 ringgit lah. Ini apa ni? Campur air oreng. 1 kilo. Sekilo seringgit. 1 euro sekilo maknanya 4 ringgit 70 sen kita. Sekilo apple. Sangat murah. Alright. Ni basuh tadi. Baik. Kau kan? Wah, ni kan basuh. Tak. Kalau kita rajin sikit, kita campur air carbonated mineral dengan air oreng. Dan dengan oreng dia ni, jadi jadi macam ni. Oh, mana ada gas sikit lah. Carbonated kan? Alright. Sangat kritik.
Sangat teliti lah. Tapi tadi tak teliti sebab kena marah, kena marah dengan owner tadi. You buat apa tadi kat sana? Main-main buah tin dia. I pegang-pegang buah tin dia marah, dia kata. Nanti nasi kemek buah tin. Tak boleh beli sikit-sikit, dia kena ambil. Dia kena ambil satu bucket tu terus. Tapi murah je dia jual. Mahal. 7 euro. Eh Faris, ni kan saya ambil. Ha. Kita ada kena wakillah. Ha, ada. Kita kena pastikan Datuk Di Looking forward kedai makan tu. Dia tak boleh. Kita kena jaga. Nanti dia akan rasa gusar. Kita tak boleh. Oh, bijak ke lo? Oh, dia fellowship eh. Oh. Macam gandah lo. Macam gandah. Assalamualaikum. Berjumpa lagi di lokasi seterusnya. So sekarang kita berada di kawasan Luggage Takei. Kalau ikutkan ni dari rumah Ali Sufi dululah, dia mengasingkan dirilah kat sini. Kalau tengok dia tulis tu, rasanya fahaman tu ya. Maksyar bandi macam tu lah. So kalau masuk kat sini kena bayar dalam 10 mark ataupun 5 euro adult, kids tak bayar. Jadi dia boleh, kita boleh masuk dalam rumah ni ya, kat atas ni. Tengok macam mana building ni. And then kawasan ni sangat nice, kau tengok kan kat sini. Memang cantik kat sini sebab dia ada, kat sebelah ni dia ada gua. Air dia warna hijau kot. Weh, jernih sangat-sangat ni. Aduh, gua ni pula berhampiran dengan gunung. Cave, oh kat sini. Oh, sangat-sangat-sangat cantik, sangat-cantik. Okay, so nak try masuk dulu lah kat dalam. Masuk dah? Alright. Malaysia, yeah. How are you? Good, you? Yeah. Where from? Yeah. Yes. Imam. Imam, I'm sure. Sure. Kuala Lumpur. Big man. Yeah, yeah. Kuala Lumpur. Duplo, you We also bring our imam. Yes. But small. Little bit small. Tengok aku juga. But seriously, he's a imam in one of the masjid in Malaysia. In Malaysia? Yeah, yeah. First time? First time, yeah. No, they're coming here. I'm with my friends, yeah. Do you like? Yeah, very nice. Very beautiful. Yeah, from here? Yes, yes. Welcome. Your first time? Yeah, thank you. Thank you.
kat sini. Terbaik lah. Terbaik. Satu sekalian sikit kena datang tengok dekat sini. Baik. Okey, sekian saja daripada Belagash TK. Kita dah makan tadi. Sekarang kita akan balik semula ke Old Town Mostar. Alright. Sedap tak lava? Tapi kacang lah. Dia pistachio. Manis lah. Manis. Eh, so Adi tak beli? Tak. Adi kira? Tak pasal lah.